Sekejap Amira. Kenapa ni tu? 5 minutes later. Nasib baik tak terlepas. Mimi, awak okey tak? Okey. Kenapa tiap kali awak batuk, mesti awak lari pergi tandas? Itulah, lepas kena COVID ni, ada 2 penyakit susahkan saya. Hah? Apa tu Mimi? Yang pertama, yang awak nampak ni batuk-batuk. Yang kedua, kalau saya batuk, mesti ada ciri. Sudah, macam ni sekali batuk awak? Ya, sampai letih dibuatnya. Setiap kali batuk, mesti tukar seluar. Rekod saya sehari tukar seluar 6 kali tau. 6 kali What? Aduh, parah tu. Awak tak ada try apa-apa ataupun ambil ubat untuk baikkan balik batuk awak tu? Nak kata makan ubat, semua saya dah cuba. Tapi macam tu juga. Sampai letih saya dibuatnya. Okey, kalau macam tu saya nak bagi awak cuba Luminity. Luminity? Apa benda ni? Luminity ni adalah makanan kesihatan yang boleh tingkatkan kesihatan paru-paru awak. Ianya diperbuat daripada ekstrak buah pem muda, cucuk dan honeysuckle yang sangat tinggi dengan antioksidan. Luminity ni dapat mempercepatkan pemulihan sel pernafasan, tingkatkan sistem imun badan, so badan awak akan fight dengan penyakit yang ada dekat badan awak sekarang. Oh, okeylah. Kalau macam tu saya cuba dulu. Harap-harap lepas amalkan Luminity ni menjadilah. Alamak Amira, saya gerak dulu ah. Okey Mimi, pergilah. Okey. Mimi.